Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Sekiranya anda mengenali saya, nama saya Muhammad Badrul Amin. Anda semua boleh panggil saya Badrul. Saya tinggal di kampung tepi Sungai Tendong, Pasir Mas, Kelantan. Saya pernah bersekolah di Ma'had Muhammadi Pasir Mas dan saya merupakan calon JPP daripada SES Sains Fizikal. Jika anda tertanya-tanya tentang pelibatan saya dalam kepimpinan, anda semua jangan risau kerana saya telah mempersiapkan diri saya dengan pengalaman yang baik dalam kepimpinan. Semasa di sekolah, saya banyak diberi tanggungjawab seperti ketua pengawas sekolah dan tanggungjawab sebagai esko unit perhubungan dan maklumat. Jika anda mahu memilih calon yang tepat untuk pilihan rakyat ini, sayalah calon yang anda cari. Jadi, manifesto yang pertama yang saya akan lakukan ialah saya akan merancang bantuan top up percuma bagi student yang memerlukan. Yang kedua, manifesto yang kedua ialah saya akan menganjurkan pertandingan e-sport untuk memenuhi cuti anda untuk menghilangkan stres. Contoh pertandingan yang akan dipertandingkan ialah PES, ML, PUBG dan lain-lain. Yang ketiga, saya akan menyediakan photobooth pada akhir semester. Jadi anda boleh tengok balik gambar tersebut sebagai kenangan di KMKT. Jadi, undilah saya. Mari kita bersama menuju ke arah yang lebih baik. Akhir kata, born as a kid, grown being a lead. Terima kasih. Jadi, #undilah Badrul Amin.